Uh, saya bagi Kota Raja Terima kasih Datuk yang dipertua Saya masih ingat uh, ha, Apa nama ni um, Perayaan Hari Wanita Sedunia ya, man. Terima kasih Terima kasih Datuk yang dipertua Kerana menghargai wanita Datuk yang dipertua um, kita semua uh, tahu dan akui yang memiliki rumah menjadi impian setiap rakyat menjadi, Yang menjadi ketua isi rumah Ketiadaan rumah tidaklah sampai menyebabkan kita mati Namun ianya tetap menjadi keperluan asas Mana-mana kerajaan perlu memikirkan bagaimana perumahan rakyat Mengikut ke kemampuan mereka Namun rumah juga kini menjadi satu komoditi yang diperniagakan Perniagaan rumah atau pemajuan rumah, hartanah rumah merupakan salah satu perniagaan yang memberi keuntungan besar. Anehnya di dalam perniagaan menjual rumah di negara kita, risikonya ditanggung oleh pihak pembeli semata-mata. Pemaju rumah juga menanggung risiko namun pemaju rumah dan pemodal mempunyai kuasa dan daya untuk menentukan projek mereka boleh berjaya atau tidak. Berlainan dengan pembeli yang tidak mempunyai kuasa yang uh, not dengan izin not within their control Langsung untuk menentukan yang kepentingan mereka dilindungi. Di dalam perniagaan biasanya risiko ditanggung oleh peniaga atau pemodal. Kuasa pembeli berumah terhenti apabila mereka menandat, menandat, menandatangani dokumen perjanjian jual beli atau sales and purchase agreement dengan izin untuk pembelian rumah. Selepas itu sekiranya apa apa terjadi kepada projek perumahan mereka, bank tetap akan mendapat bayaran balik pinjaman yang dikeluarkan mereka kepada pemaju. Syarikat pemaju pula kalau tidak berjaya melaksanakan projek perumahan kerana apa pun sebabnya tidak menerima hukuman. Syarikat mungkin ditutup dan diisytiharkan bankrap. Projek perumahan terbengkalai dan dahsyat dan dan dahsyat lagi tidak dapat diselamatkan langsung. Pengarah syarikat, pengarah urusan syarikat, jurutera, kontraktor semuanya terlepas bebas. Paling keras pengarah syarikat disenarai hitamkan Tiada ganti rugi, tiada pembelaan setimpal kepada pembeli Yang menanggung adalah pembeli yang terpaksa mengemis hak mereka di sana sini untuk mendapat pembelaan Mereka diperas ugut ya, Quote and quote yang, yang, yang dipetul oleh pihak bank Menuntut pembeli membayar hutang bank Walaupun rumah tidak siap dan tidak boleh diduduki Jika tidak membayar pinjaman rumah pinjaman bank mereka Mereka akan disitoskan Disenarai hitamkan Tanpa belas kasihan Oleh kerana tiada pilihan lain Pembeli terus membayar pihak bank Kerana takut dibankrapkan oleh pihak bank Dan urusan perniagaan mereka di, Urusan pinjaman di masa hadapan Dengan institusi kewangan Tidak akan dibenarkan Inilah bagi saya Tuan Yang Dipertua, Datuk Yang Dipertua, penginayaan, penindasan dan kezaliman yang begitu canggih ya, yang dibenarkan oleh pihak pemerintah ya, ia, uh, dengan menghalalkan dan dihalalkan pula oleh undang-undang ini inikah yang dikatakan rule of law undang-undang sepatutnya digubahkan untuk memberi keadilan tetapi di dalam undang-undang yang mengawal pemajuan dan pembelian rumah ia tidak melindungi pembuli, pembeli ia menganayai pembeli di dalam perbahasan persidangan Parlimen bulan Disember lepas, saya memohon satu skim insurans atau ganti rugi di Gubal untuk membantu pembeli rumah terbengkalai. Wakil rakyat BN tak sokong pun. Kata bukan tanggungjawab kerajaan kerana masalah ditimbulkan pihak pemaju. Kenapa kerajaan perlu tanggung menggunakan duit rakyat? Kalau tidak boleh dahulukan rakyat, jangan cakap mengenai pencapaian diutamakan. Kalau tidak keluarkan duit rakyat untuk bantu rakyat, perketatkan undang-undang atau wujudkan polisi yang adil kepada rakyat atau pembeli rumah. Kerajaan seolah-olah merestui perkara ini berlanjutan puluhan tahun dengan enggan bertindak terhadap pemilik dan pengarah-pengarah syarikat perumahan. Menjadi pengetahuan umum yang pemilik dan pengarah syarikat perumahan yang dikatakan bankrupt ini akan terus bermain di pesada industri perumahan. Mereka boleh menubuhkan syarikat pemaju perumahan baru dengan memakai proksi yang tiada sejarah hitam dan dianggap bersih. Hakikatnya mereka terlepas daripada tindakan undang-undang kerana tiada undang-undang dalam negara ini yang mempertanggungjawabkan mereka di atas kecuaian dan amalan pengurusan buruk yang menyebabkan projek perumahan terbengkalai. Saya tertanya juga Datuk Endi Petua kenapa pengarah urusan syarikat tidak boleh dipertanggungjawabkan bila projek perumahan gagal. Kenapa pihak bank tidak menjadikan mereka penjamin kepada pinjaman syarikat bila memohon pembiayaan projek perumahan? Kenapa setiap kali projek perumahan gagal yang menanggungnya ialah pembeli sahaja? Pemaju pemaju terlepas. Pihak bank tetap mendapat bayaran balik. Peminjam menanggung segala kerugian dan kepayahan. KPKT tidak dapat buat apa-apa terhadap pemaju beritahu dewan ini wahai menteri berapa buah syarikat pemaju atau pengarahnya pernah diheret ke mahkamah dan apa tuduhan yang dikenakan dan apa hukuman yang mereka terima akibat uh, gagal untuk uh, menyempurnakan projek perumahan mereka mungkin bila ditanya ada pihak akan menjawab pemaju pun bukannya sengaja atau mahu projek mereka tidak siap kerajaan sudah mengadakan pelbagai peraturan dan langkah untuk memantau kemajuan projek ini tidak mencukupi dan jika, tidak tinjak, dan jika kita tinjau jawapan-jawapan mengenai jumlah rumah terbengkalai daripada KPKT perkara ini masih terus berlaku masalah ini bukan baru sudah berdekat namun kerajaan enggan melaksanakan dasar bina dan jual atau dengan izin build dan sell kepada, kepada pemaju atas alasan ia akan menyebabkan industri pembinaan dan kalau dilaksanakan atas alasan akan melembabkan industri pembinaan dan kalau dilaksanakan hanya syarikat bermodal tinggi sahaja yang akan mampu menjadi pemaju rumah dan akan menyebabkan monopoli dan harga rumah akan naik ini seolah-olah memberi tanggapan yang menteri atau kerajaan tiada kuasa untuk menetapkan harga rumah atau dengan sengaja tidak mahu menentukan dasar penetapan harga rumah pada masa yang sama kerajaan mengatakan yang harga rumah sentiasa dipantau tetapi tertakluk kepada harga pasaran sungguh mengelirukan apa uh, yang dipertuan di, di negara kita cadangan untuk membina dan jual rumah sudah bercambah dari tahun 90-an lagi Persatuan Kebangsaan Pembeli Rumah dan Persatuan Pengguna atau National House Buyers Association dengan izin sudah lama memperjuangkan isu konsep build dan, dan, dan sell atau bina dan jual ini hingga kini sudah 20 tahun perjuangan mereka Malaysia masih tidak kemana kerajaan enggan mengenakan polisi yang mewajibkan pembinaan rumah secara bina dan jual ini dan hanya membiarkan REHDA ataupun Real Estate and Housing Developers Association Persatuan Pemaju Rumah dan Hartanah yang menentukan bila mereka bersedia untuk melaksanakannya berbagai alasan yang mereka beri dan kerajaan menerima seolah menerima sebulat-bulatlah tanpa sedikit pun mahu mengenakan tekanan ke atas mereka dan tidak memberi satu tarikh sasaran bila uh, uh, polisi ini akan dikuatkuasakan. Di Singapura, konsep pembinaan rumah secara dengan izin design build and sell scheme ini ataupun dengan lain kata serupa dengan bina dan jual bermula sejak tahun 1960-an lagi. Walaupun konsep pasaran bebas diamalkan di Singapura namun dalam mendahulukan rakyat jelas yang di dalam polisi perumah, merumahkan rakyat terbanyak jiran kita lebih maju dan terke depan 30 tahun mungkin aa, mereka terpaksa berbuat demikian ya kerana tanah mereka sekangkang kera mungkin dan Malaysia mempunyai tanah yang banyak tapi tanah yang banyak pun tidak menjamin rakyat boleh mendapat rumah yang mampu milik kita perlu lihat kepada kejayaan, kejayaan jiran aa, kita ini dan uh, Singapura dia mempunyai kadar tertinggi kadar pemilikan rumah pertama tertinggi di dunia ya yeah? kita tengok jauh-jauh dalam polisi look east kita dengan izin melihat ke Jepun melihat ke Korea dan sebagainya tetapi jiran kita di belah selatan kita Singapura sudah mempunyai satu uh, polisi yang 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 telah uh, telah uh, menunjukkan kejayaannya kenapa tidak kerajaan kita, menteri perumahan kita, KPKT kita melihat kepada apa ni, contoh daripada Singapura. Datuk Eni Petua saya baru melihat handset daripada jawapan daripada menteri perumahan atau dengan izin dari Minister of National Development ya tentang persoalan perumahan di, di, negara Singapura ini dan mereka menjawabnya dengan begitu detail menterinya memberi begitu terperinci Perancangan-perancangan untuk memastikan bahawa uh, rumah mampu milik ini mereka bina untuk rakyat Dan memastikan setiap rakyat mampu memiliki rumah pada kadar atau pada harga mengikut kemampuan masing-masing uh, Kita berasa uh, gembira dalam bajet, pembentangan bajet yang lepas uh, Kerana Perdana Menteri telah mengatakan bahawa, uh, bahawa satu skim Uh, untuk eh uh, pemilikan rumah pertama polisi rumah pertama ini uh, dan ber, minggu lepas Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa skim polisi rumah pertamaku ini pinjaman 100% kepada golongan muda yang berpendapatan sekitar 3000 dan ke bawah eh sebulan tetapi hanya untuk pekerja swasta untuk membeli rumah berharga di antara 100000 hingga ke 220000 dan waktu untuk mereka membayar balik uh, pinjaman perumahan ini ialah 35 tahun maknanya mungkin sampai ke generasi selepas peminjam pertama uh, ini pun boleh dipertimbangkan dan 25 buah bank atau institusi keuangan telah memberi jaminan untuk memberi kerjasama kepada pembeli-pembeli uh, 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 muda ini uh, untuk membantu mereka memiliki rumah sekali pandang memang nampak seolah-olah akan menyelesaikan masalah Sebahagian besar masalah pemilikan rumah, tapi uh, kita tidak menafikan sebahagian daripada golongan muda yang tinggal di luar kota besar, ya akan mendapat faedah dari skim rumah pertama ku ini. Yang tinggal di kota besar seperti di Kuala Lumpur, Pulau Pinang, Johor Bahru, Ipoh dan lain-lain bandar akan terpaksa tinggal jauh dari bandar untuk membeli rumah dalam lingkungan kos ini. Masalah di bandar-bandar besar, rumah, uh, perminta, uh, masalahnya di bandar-bandar besar. Rumah di dalam lingkungan kos ini di bawah RM220,000 ni kita dah tak jumpa lagi datuk Andy Petua Dan uh, um, mengikut statistik um, rumah di Lembah Kelang dan mengikut uh, persatuan pengguna Pulau Pinang Puratanya adalah RM390,000 di Kuala Lumpur dan di Pulau Pinang RM540,000 di dalam uh, Pulau Pinang tu tetapi uh, ke, uh, kajian persatuan pemaju perumahan juga Hatanah tadi, Rehda yang sebut, saya sebut tadi Datuk yang Betul, harga perwata rumah pada suku akhir tahun 2011 Ialah uh, 430,000 Jadi masalahnya di bandar besar ini uh, Masalahnya rumah mampu milik untuk golongan yang berpendapatan 3,000 Rengkongan 3,000 sebulan ini sudah tidak ada Jadi uh, skim ini tidak akan mereka uh, nikmati Uh, dan uh, uh, nampaknya masalah ini tidak akan dapat diselesaikan. Kalau mereka nak beli rumah, nak pinjaman ini 100% ini, mereka terpaksa tinggal mungkin uh, uh, 20 uh, 30 atau 40 km luar daripada Kuala Lumpur. Uh, memang banyak rumah yang dibina di Kuala Lumpur, tetapi nisbah rumah mampu dibeli dengan permintaannya sangat tidak sepadan. Ini telah dibuktikan dengan jawapan soalan bertulis saya kepada KPKT pada bulan Disember 2010 yang menunjukkan dari 2,875,600 unit rumah yang telah dibina di Lembah Kelang di antara 2005 hingga bulan Ogos 2010 80% 2,296,900 buah unit rumah adalah rumah kos harga tinggi. 80% rumah, di, saya ulang, 80% rumah di Lembah Kelang ini Adalah rumah kos harga tinggi Rumah kos sederhana hanya 10% Dan rumah kos rendah juga hanya 10% Bagaimana pihak kerajaan boleh meluluskan permohonan sebegini Apabila 40% daripada rakyat kita Masih berpendapatan kurang dari RM1,500 sebulan Saya kira rumah di antara RM100,000 dan RM220,000 ini RM220,000 ni jatuh di bawah kategori rumah kos sederhana Ini bermakna pekerja swasta yang berpendapatan isi rumah RM3,000 sebulan ini Tidak akan dapat membeli rumah di, Lembah Kelang Mereka kena pergi duduk di Meru mungkin, di Serendah, di Kuala Selangor ya? Dan pekan-pekan lain di luar Kuala Lumpur dan berulang kerja berpuluh-puluh kilometer Masuk ke dalam Kuala Lumpur dengan masalah pengangkutan awam yang tidak efisien dan harga petrol yang tinggi, adakah adakah kumpulan ini akan dapat uh, pendapatan boleh belanja selepas ataupun dengan izin disposable income selepas membayar pinjaman rumah, pinjaman kenderaan, uh, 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 apa ni uh, menyara anak-anak ke sekolah, makanan dan sebagainya, uh, mereka boleh hidup dengan cara yang agak selesa? saya sebenarnya uh, agak uh, skeptikal uh, Datuk uh, yang dipertua dengan skim ini uh, saya dengan uh, dengan dengan apa ni mengatakan bahawa uh, ianya hanya indah khabar dari rupa paling akhir uh, pengerusi rehda persatuan uh, apa uh, apa ni pemaju perumahan dan hartanah Awal-awal lagi baru suat khabar semalam uh, Datuk Endi Pertua mengatakan kajian rehda di kalangan ahlinya menjangka harga rumah akan melonjak 20% dalam 6 bulan pertama tahun ini. Maknanya daripada Januari dan bulan Jun ini, harga rumah akan meningkat 20%. Aa, uh, disebabkan menurutnya kenaikan harga petrol dan bahan binaan. Malah mereka dari awal lagi mengatakan yang mereka tidak boleh bina rumah yang berharga RM200,000 ini di Lembah Kelang kerana kos uh, tanah yang tinggi. Rehda awal-awal lagi meminta rumah kos rumah yang dibenarkan di Waskim ini di bawah skim rumah pertama ku ini Ditingkatkan ke 350000 Kalau ditingkatkan Ini dibenarkan oleh pihak kerajaan Orang muda pertama kali nak beli rumah Boleh beli rumah berharga 350000 Mendapat pinjaman 100% Ini bermakna sama ada peminjam di bawah skim Ini akan makan pasir lah Ya saya rasa susah nak makan pun susah Atau bayaran baliknya hanya boleh diselesaikan oleh Anaknya dan mungkin juga cucunya Ya Apakah perancangan ini soalan-soalan saya kepada kementerian? Apakah perancangan kerajaan untuk memastikan polisi ini disokong oleh pihak pemaju? Apakah polisi kerajaan untuk memastikan nisbah rumah mampu milik dengan jumlah pembeli mencukupi? Adakah kerajaan akan memastikan di dalam melaksanakan pelan pemajuan Greater KL? Nanti peruntukan kawasan perumahan kos rendah dan sederhana rendah dibina berhampiran dengan laluan-laluan MRT yang tidak hanya mementingkan pembinaan kawasan perniagaan semata-mata. Apakah polisi kerajaan untuk memastikan yang rumah kos rendah dan sederhana dimajukan berhampiran pusat-pusat bandar dan pusat aktiviti ekonomi? Skim ini akan gagal jika pihak kerajaan tidak memujudkan kawasan-kawasan kos rendah dan sederhana ini di tanah-tanah milik institusi kerajaan seperti di Sungai Buloh dan di Sungai Besi. Jangan apabila kawasan ini dibangunkan, ianya dipenuhi dengan rumah tidak mampu milik rakyat. Nanti hanya yang kaya yang akan tinggal di Kuala Lumpur atau berhampiran dengan pusat-pusat bandar. Tren pembangunan negara di bandar di negara kita yang dipertua telah menunjukkan sikap setiap kali sebuah kawasan dibangunkan rumah atau pangsa puri yang dibina berhampiran dengan nadi ekonomi terlalu mahal dan tidak mampu dibeli golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Penduduk yang telah lama tinggal di situ akan diusir dan dipindahkan di satu tempat yang jauh dari tempat mereka mencari rezeki. Kerajaan terlalu memberi muka kepada pemaju. Saya ulangi, kerajaan terlalu memberi muka kepada pemaju terutamanya redak hingga mengabaikan golongan berpendapatan rendah. Sekarang tren memajukan kawasan ladang-ladang beribu-ribu ekar yang dahulunya memberi tempat tinggal berpuluh tahun kepada pekerja ladang bila hendak dibangunkan pemilik enggan memberi tanah untuk rumah dan ganti rigi yang diberikan terlalu sikit jadi mereka ini tidak dapat beli rumah kos rendah sekalipun kalau dulu pekerja ladang tergolong sebagai golongan luar bandar yang miskin bila kawasan mereka dimajukan mereka jadi golongan miskin bandar pula ya dan pagi tadi sahabat kita daripada YB Sungai Siput telah membentangkan usul mengenai 40 lebih keluarga yang tinggal di ladang Bukit Jalil dahulu satu masa dahulu sekarang terpaksa dipindahkan ke PPR rumah PPR dan ini pun disewa bukan diberi mereka belinya sekarang dan ganti rugi wang estan yang diberi kepada mereka tidak pun boleh membeli sebuah rumah kos rendah. Yang Datuk Andy Petua saya ingin uh, sini untuk uh, menyebut satu artikel oleh uh, Persatuan uh, Pengguna Pulau Pinang dalam menegur kerajaan di dalam membuat dasar uh, industri perumahan negara kita. Uh, ianya ditulis oleh presidennya SM Muhammad Idris dia ya, dia mencadangkan saya saya mahu ini dimasukkan kerana di dalam surat khabar dibaca dan tidak dibawa ke parlimen dan saya membawanya hari ini untuk dimasukkan ke dalam hanset supaya langkah-langkah berikut diambil oleh pihak kerajaan iaitu memulakan dasar perumahan ya. awam ya umat lagi ada 10 minit ya tuan habiskan sepunda tu ah sambung tengah hari ya baik umat. terima kasih batu ini ya. betul Alhamdulillah Muhammad Persidangan ditangguhkan dahulu Dan Masyarakat Dewan akan dimulakan semula Pukul 2.30 hari nanti